What happened? Huh? What happened, Nadiah? Kari. Agar-agar. Kari apa? Macam kiam punya. Kari apa? Oh, 3 kali. Gila kentang. Ya. Kecil. Ayam matang lagi lah, 3.5. Yuri. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Eva. Happy birthday to you. Yay! Siapa nak kek? Boleh. Ambil. Ini dah kira portion yang fikir orang lain. Mandi. Habis mandi dah. Bye. Yuri dalam situ. Wah, say hi. Tanya mami, jadi mami satu. Jangan jauh sangat. Muaz, Mayday. Aduh. Dah. Pasal. Aduh. Beranda surau ni ada pokok. They built around the tree. Wrapping for steamboat. Hello. Tempat memancing. Look, fish. The fish. Hey, can you see the fish? So, cepat. Akhirnya dapat juga. Adik fish. My fish. Boleh tak? Oh, sakit ni. Okey, lepas tu? Oh, dia kena kata tak macam tu. macam ni ah. Betul. Abang buat. Comel. Dia caught a fish. Lena, kakak-kakak awak Lena. Hari. Ya. Hari. Ya. Ya. Oh. Ha. Adik. First pineapple.
Masam ke? Ha? Masam ke adik? Sedap tak? Tak nak. Masam Sedap ke? Okey. Yelah ikan remaja tu. Tak. Ikan remaja. Ikan tangkap tadi Ikan tangkap Oi, masak sampai dalam tangan oi. Sedap tadi. Koyak tangan kuat. Manis Last kali dia makan apa tadi? Apa korang bagi? Ada saya pisah-pisah sikit kan. Rasa Zura. Oh ya. Rasa ikan. Buat roti je, sok roti je ada. Roti je tu. Sudah lah. Ada kopi kulit. Ada dekat dia. Kau tu bawa besi. Kau baru tukar besi. Melesit namanya. Dia macam belalang. Dia bos. Yalah itu yang kuasa dia buat hal tu.